Surah Al-Kahfi. Pasal ada kata tak boleh baca pada malam Jumaat, tak boleh baca pada hari Jumaat kan, macam yang berlaku dekat penyelah pengharaman baca di masjid-masjid pada Jumaat kan. Sedangkan ada juga ceramah pada Jumaat sebab fadilah dia banyak kan, kalau kita baca pada hari Jumaat. Isu Suratul Kahfi ada beberapa sudut pandang kita boleh tengok. Isu Yasin kita habis lah tak? Orang yang minat pada sunnah ada isu Kahfi pula. Kita memang banyak isu tuan-tuan. Okey. Kahfi pada malam Jumaat di isunya isu akademik. Hadis tersebut sahih ataupun tidak? Itu yang pertama sekali. Sebahagian ulama kata hadis itu sahih. Sebahagian ulama kata hadis itu tidak sahih. Selisih pendapat adalah bila kata sahih dia nak amal, dan itu disokong oleh amalan imam-imam salaf, Imam Syafi'i rahmatullahi alaih, Imam Ahmad rahmatullahi alaih. Disebut di dalam kitab-kitab mazhab sendiri pun apa yang dilakukan pada hari Jumaat. Kita dalam kitab-kitab fiqah akan ada bab solat Jumaat. Dia tak cerita hukum semayang Jumaat semata-mata, dia akan cerita benda yang disunatkan laku pada hari Jumaat, mandi, pakai pakaian sekian, minyak wangi, datang awal, apa yang patut dibaca, banyak selawat. Jadi benda-benda tu disebut juga. Jadi imam-imam besar, Syafi'i, Imam Ahmad, dan mereka baca Suratul Kahfi pada hari Jumaat. Okey, itu satu pendapat yang kata sahih. Pendapat yang dua pula dia kata, hadis Surah Kahfi hari Jumaat tidak sabit daripada Nabi, tetapi sabit daripada hadis Abi Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri sahabat. Jadi sahabat ni biasanya dia tidak akan bercakap kecuali dia dapat dalil nas daripada Nabi. Terutamanya bila melibatkan perkara-perkara bersifat fadilat. Mereka bukan Nabi, tak dapat wahyu. So basically, bubang-bubang-bubang, pendapat yang kedua ni boleh dimasukkan kepada pendapat yang pertama. Pendapat yang ketiga, mereka kata hadis Suratul Kahfi da'if. Da'if, beza dua pendapat pula. Satu kata hadis da'if boleh digunakan untuk fadail. Pendapat majoriti para ulama, maka tak ada masalah. Satu pendapat pula kata tak leh. Hadis da'if tidak boleh digunakan untuk fadail. Maka kalau kita baca Surah Kahfi hari Jumaat, mereka kata ini ialah bid'ah. Dan kita tak sih benda bid'ah dalam agama. Dia tak nak balas dah. Nampak tak tuan-tuan? Satu pendapat pula kata Jumaat di situ bukan khusus hari Jumaat. Jumaat di situ menunjukkan kepada minggu, hari ketujuh. Tetapi maksud dia ialah minggu. Maksudnya dalam seminggu tu jangan ada waktu tak baca Surah Kahfi langsung, walaupun pada hari-hari mana. Nampak tak tuan-tuan? Fi kulli Jum'ah, maksud dia seminggu, ataupun Jumaat baina Jumaatan, antara dua Jumaat tu maksud dalam seminggu, bukannya khusus hari Jumaat. Hak ni tuan-tuan tanya, apa pula dia sebut Jumaat dah? Hak ni bahasa Arab lah. Bahasa Arab yang luas penggunaan dia. Nampak tak tuan-tuan? So saya loni hak saya pegang dua. Yang pertama sekali, nak amal hari Jumaat khusus siang ataupun malam tak ada masalah. Sebab ada ramai ulama kata hadis tu sahih, dan itu merupakan amalan salaf, imam-imam besar, dan mereka a'lam bisunnah minna, mereka lebih tahu sunnah berbanding dengan kita. Ataupun saya pegang pendapat kedua, kalau saya tak baca pada hari Jumaat, saya akan baca mana-mana part of the week, tak kira lah Ahad ke, Isnin ke, apa ke, tapi jangan tinggal Suratul Kahfi. Sebab Suratul Kahfi in general ada fadilat dia. Bahkan Maulana Abdul Hasan Ali An-Nadwi rahmatullahi alaih, dia ada tulis satu kitab seolah-olah macam tafsir bagi Suratul Kahfi, iaitu sirak di antara iman dan juga kebendaan yang Allah Ta'ala cuba sampaikan dalam Suratul Kahfi. Kenapa Suratul Kahfi dikatakan boleh menyelamatkan kita daripada fitnah dajjal pada hujung kehidupan nanti? Al-Kulihal kita baca. Cumanya tetaplah Surah Kahfi ke Surah Yasin tidak dibaca secara berjemaah, tak dengan satu tekong di dalam masjid, kerana itu tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kecuali kalau halaqah itu ialah halaqah belajar Quran, tadarus. Sebab sabit daripada hadis. Nampak tak tuan-tuan? Mastama'a qaumun fi baitin min buyutillah wa yatadarasuna al-Quran,
tidak berkumpul satu kaum membaca ayat Quran, belajar ayat Quran. Illa nazalat alaihimus sakinah wa haffathumul malaika wa ghasyatuhumur rahmah wa dzakarahumullahu fi man indah. Ada empat kelebihan Allah Taala sebut. Akan turun rahmat, malaikat turun sekali, dak sakinah ketenangan akan ada bersama dengan mereka. Allah Taala akan sebut nama-nama mereka di dalam majlis Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau dengan tujuannya nak mengaji, nak belajar tajwid, tadabbur, tak ada masalah. Tapi kalau nak buat dengan cara yang orang kita buat, hak tu saya tak nampak kewajaran, sebab benda itu tidak pernah dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sedemikian rupa. Tuan-tuan, makruf hadis Abdullah bin Mas'ud disebut dalam Sunan Darimi, dak apabila mati, selepas matinya Nabi SAW, tak lama, dak ada orang berkumpul di dalam masjid, dak ada tekong dia yang mana takbir tahlil 100 gini-gini kan. Sahabat nampak tu, dia rasa macam satu benda yang dia tak boleh nak terima. Bergegas dia pergi jumpa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Dak dia kata, ya Abdullah, ada aku tengok satu benda yang baik, tetapi kita tak pernah jumpa benda ni pada zaman Nabi mula. Baik, tapi apa tapi itulah, Nabi tak ajar buat. Jadi Abdullah bin Mas'ud datang, dia tengok, dia kata, ma ahlakakum, alakah musnahnya kamu? Nabi SAW baru meninggal, pinggan-pinggan rumah Nabi pun tak pecah lagi. Maksudnya orang tempoh tu baru sangatlah. Kalau kita agak Allah, kubur tanah merah lagi nak nikah baru dah. Tak. Jadi tuan-tuan, alangkah cepatnya kamu kepada kerosakan. Tak. Dia kata, kami nak benda baik. Abdullah bin Mas'ud, dia bagi satu general rule. Dan Abdullah bin Mas'ud inilah juga yang kata, ittabi'u, ikut. Wala tabtadi'u, jangan reka. Faqad kufitum, cukup dah untukmu ni. Dia kata apa? Kam muridin lil khair lam yusibhu. Berapa ramai orang nak kebaikan tapi dia tak dapat kebaikan. Sebab apa tuan-tuan? Niat yang baik saja tidak cukup. Dia tidak boleh tidak mesti lalu cara Nabi SAW. Kembali kepada apa disebut oleh para ulama, semua jalan menuju Allah tertutup kecuali jalan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampak tak tuan-tuan? Jadi surah Al-Kahfi itu kesimpulan saya buat. Kalau tuan-tuan tanya sebahagian ustaz lain, mungkin dia akan kata benda yang lain. Jadi ni nak ayat, semua nak sunnah belaka. Ustaz tu nak sunnah, kita nak sunnah, orang nak sunnah. Jadi orang lain nak sunnah. Jadi cuma ilmu kita, saya sampai setakat tu. Doktor lain sampai setakat lain. Ustaz lain dia sampai setakat lain. Cuma sekarang kita kena tahu isu tu sebesar mana perlu diperdebatkan. Nampak tak tuan-tuan? Wallahu a'lam bissawab. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.